Einstein. Enam hari lagi. Ya, mesti korang yang tengah tengok video ni macam tanya, Hafiz, kau main game apa? Untuk menjawab soalan tu, apa kata kita masuk dulu ke dalam rumah yang sejuk sikit sebab panas sangat. So game yang aku main ialah kebanyakannya ialah gacha game. So gacha game kalau korang tak tahu ialah game yang mana melibatkan pool character ataupun apa maksud gacha game sebenarnya. So game apa yang aku main? Yang paling kerap aku main ialah daripada 2020 lagi aku main iaitu Genshin Impact. So Genshin Impact ni ialah open world RPG, sangat famous, sampaikan aku rasa orang yang kat luar pun yang tak main gacha game pun tahu pasal game ni. World dia memang cantik, world dia, open world dia memang cantik, dan sentiasa ada update setiap 6 minggu macam tu. Inilah open world, so semua tempat ni kau boleh pergi. Which is surprising jugalah sebab game ni free. Aku rasa hampir semua game gacha free. Tapi apa yang membuatkan dia tak free ialah kalau kau nak karakter tu dan kau tak cukup dia punya currency untuk pull karakter tu. Tapi overall game ni dia exploration dan dia open world, dia RPG. So kau tak perlu ada karakter, kau tak wajib pun ada karakter tu. Kau tak perlu nak bayar kalau kau just nak explore sahaja, which is bagi aku sangat-sangat okay. So game kedua yang aku paling kerap main sekarang ni ialah Honkai Star Rail. So Honkai Star Rail ni ialah turn based punya RPG combat, di mana kau, you know, turn based lah basically. Ni tak ada exploration sangat macam Genshin Impact tadi. Tapi Honkai Star Rail ni best sebab bagi aku character design dia menarik. Dan bagi aku game ni is more about building character lah. Building macam kena build character tu dan mami. So yang ketiga pula, favorite gacha game aku sekarang ni ialah Blue Archive ni. Dia tak sama dengan dua-dua game tadi, tak sama dengan Genshin Impact, tak sama dengan Honkai Star Rail. Dia tak ada exploration. So game ni ialah tactical punya RPG. Kau boleh pilih students kau kat sini, pilih karakter-karakter kau, dan kau boleh gunakan skill-skill diorang lah untuk lawan. Kalau macam ni PvP, kalau biasanya kita lawan dengan enemy lah. So aku suka game ni sebab dia, game dia sangat casual, kau tak payah nak fikir banyak sangat, dan karakter-karakter dia pun cute juga. So ya, so ni lah game favorite gacha aku sekarang ni, memang top 1 lah. So ada game gacha lain yang aku main ataupun pernah main. Arknights aku still main juga, which is dalam seminggu 2-3 kali aku buka. Reverse 1999 aku main juga dulu, tapi sekarang memang tak main dah. So yeah, that's all. Jumpa esok. Hopefully bolehlah ada video aku post esok. So bye bye. Ciao.